Nampak tak warna tu keluar? Nampak. Ha, cantik tak? Cantik. Ha. Ada warna apa tu? Hijau. Ada warna hijau, kuning, merah, purple, orange. Cantik tak? Cantik. Ha, dia jadi rainbow. Rainbow. Ha. Okey, tengok. Tengok last kali jadi macam mana. Cantik tak? Cantik. Dia jadi apa? Pelangi. Pelangi, rainbow. Rainbow.